Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua penonton setia Cergas bersama jurulatih. Apa khabar adik? Harap semua berada dalam keadaan yang sihat-sihat sahaja. Dan berharap semua pembelajaran kita hari ini boleh menceriakan lagi hari adik-adik. Pada episod lepas, Coach Faiz dah memperkenalkan kepada kita roller foam dan cara untuk menggunakan roller foam ni ada banyak. Jadi, dia satu alat yang memang kita perlu ada dekat rumah sebab kita boleh buat macam-macam aktiviti menggunakan roller foam ni kan. Adik-adik semua, pastikan adik-adik lengkap berpakaian sukan, sediakan peralatan, sediakan air sebab adik-adik tak nak terlepas apa yang coach nak ajar hari ni. Sebab katanya hari ni semua aktiviti kita akan mencabar dan semestinya sangat susah. Jadi jom kita mulakan aktiviti kita pada pagi ini bersama dengan Coach Faiz. Bersama kami di Didik TV KPM. Di slot aktif ni, hari ni Mayra masih lagi bersama dengan Coach Faiz. Coach Faiz, Mayra dah cerita kat adik-adik tahun sebelum ni. Coach ni merupakan seorang atlet sejak berusia 12 tahun lagi kan. Memang pasti ada macam-macam kisah menarik lah. Boleh tak Coach kongsikan kepada adik yang menonton ni? Okey Mayra. Okey. First, untuk adik-adik, saya ni dah lama main sukan kriket ni, daripada kecil lagi. Tapi kenangan manis tu banyak sebenarnya. Tapi yang paling manis adalah saya pernah bawa pasukan kriket Malaysia dari tanggal ke-40 hingga ke-23 dalam masa setahun. Itu pada tahun 2014. Okey Coach, apa lagi kita nak buat menggunakan roller foam? Katanya hari ni paling susah, paling mencabar. Nak buat apa ni Coach? Okey, so kita ada banyak aktiviti sebenarnya boleh diguna pakai. So Coach nak tunjukkan banyak lagi aktiviti untuk memperbagaikan aktiviti di rumah sebab nanti kalau kita buat lakuan yang sama adik-adik akan rasa boring. Betul. So kita hilangkan boring tu, kita nak lakukan dengan lebih seronok dan yang paling penting kita dah dua episod menggunakan roller foam untuk keseimbangan tapi hari ni pun sama juga untuk keseimbangan. Coach nak ajak adik-adik untuk menjadi lebih mahir dalam sudut elemen keseimbangan pada hari ini. Alright Coach, tak nak buang masa lah, jadi Mayra serahkan pentas kepada Coach untuk lead kita punya warm up session. Alright, hai adik-adik, jom. Sebelum kita melakukan aktiviti kita utama hari ini, kita perlu melakukan pemanasan badan ataupun warm up. So, warm up yang pertama, Coach akan tunjukkan cara untuk melakukan aktiviti World Greatest Stretch ya. Macam mana kita nak buat World Greatest Stretch? Yang pertama, kena kedudukan badan tegak, kaki kanan, langkah ke depan ya. Seperti lunges forward. Lepas tu, gunakan tapak tangan, letak di hadapan, badan steady. Perlahan angkat tangan kanan ke sisi sehingga atas semaksimal mungkin dan kembali ke posisi asal dan kita akan tukar tangan pusing semaksimal mungkin ke sisi kiri ya. Okey, so kita akan buat kanan patah balik dan kemudian kita akan buat ke kaki kiri pula ya. Alright, adik-adik sudah ready? World Greatest Stretch. Alright. Ada babang ready? Okey, jom kita sama-sama lakukan. Kita mulakan dengan kaki kanan sebanyak 3 kali. Dan kaki kiri sebanyak 3 kali. Alright, ready? Badan tegak, set and go. Pergi depan. Okey, tangan letak bawah. Ya. Pusingkan tangan kanan ke atas. Sentiasa tengok jari ke mana, turun bawah. Okey. Kita ke tukar tangan kiri. Alright, good. Stabilkan badan. Ya, ingat ya. Stabilkan badan, bernafas dan kembali posisi asal. Lepas tu kita akan pergi ke kaki kiri. Okay, ready, set and go. Kaki kiri depan. Go up. Sing. Okay, kanan. Down. Up. Sing. Down. Okay, adik-adik. So, kita dah lakukan World Greatest Stretch untuk fokuskan kita punya tulang belakang dan keseluruhan badan ya. Alright. Okey adik-adik, warm up yang kedua iaitu Piriformis Stretch. Apa itu Piriformis? Iaitu otot muscle di bahagian pinggul ya. Di dalam gluteus maximus ada Piriformis. Okey, macam mana kita nak buat? Yang pertama duduk ya, baring dulu. Baring rapat, semua kaki lurus rapat, tangan di sisi tangan ya. Lepas tu perlahan lipatkan kaki, letakkan ankle kaki kanan di peha kaki kiri. dan rehatkan lutut kanan di sebelah kanan ya. So perlahan-lahan angkat lutut kiri rapat ke dada. Perlahan-lahan rapat ke dada dan kembali ke posisi asal. Okey, turun tanpa ada sentuhan lantai, tarik balik ke dada. Ya, semaksimal mungkin pastikan ada stretch di bahagian piriformis ataupun kita punya gluteus dan kembali ke posisi asal. Okey. So kita akan buat lakuan piriformis stretch sebanyak 3 kali di otot belah kanan dan juga di 3 kali di otot belah kiri ya. Alright. So adik-adik dan abang-abang semua dah ready? Okey, jom. Kita baring dulu. Okey, baring. Okey, badan tegak, kaki lurus tegak, kaki lurus. Okey, pastikan semasa lakukan lipat lutut dulu, lipat lutut kanan, lipat lutut kanan, letak ankle dekat paha. Okey, rehatkan lutut sebelah kanan kita ya. Alright, so perlahan-lahan angkat lutut kiri rapat ke dada. Up. Kita tarik semaksimal mungkin. Tarik sebaik mungkin, tarik. Okey, down. Luruskan kaki, pastikan tak cecah tanah. Okey, satu lagi. Up. Okey, down. Alright, okey. So, adik-adik boleh rehat. So, ini adalah kita punya warm up yang kedua, piriformis stretch. Okey adik-adik, sebelum kita melakukan aktiviti kita pada hari, ingat ya, coach nak tekankan aspek keselamatan sebelum kita melakukan aktiviti ya. So ingat ya, semasa melakukan aktiviti nanti sentiasa melakukan dengan lakuan yang betul ya. Kalau kemahiran tu terlalu tinggi, cuba dapatkan nasihat daripada coach ataupun cikgu sukan yang bertauliah. Okey ya, ingat ya. So kalau tak ada juga cikgu, adik-adik bolehlah cuba dapatkan peranti adik-adik masing-masing, guna telefon bimbit ke ya, dapatkan rakaman semasa lakuan, tengok balik betul ke tak lakuan ya, cuba dapatkan nasihat kepada pakar. Selain itu, sebelum latihan adik pun boleh rangkakan latihan adik dengan menggunakan gambar-gambar rajah di mana-mana tempat adik ambil, print out dan pastikan adik-adik dapat melakukan dengan lakuan yang lebih padu, lebih hebat. Dan pastikan adik akan berjaya dalam senaman adik pada hari kejadian nanti ya. So itulah aspek keselamatan yang coach nak tekankan kepada adik-adik semua. So hari ini kita nak uji kita punya kestabilan. So coach akan bagi satu latihan. Yang pertama ini adalah dipanggil plank on roller form. So, macam mana kita nak buat plank dekat atas roller form ni ya. Okay, yang pertama, letakkan roller form di lantai. Lepas tu perlahan-lahan adik melutut ya, letakkan siku ataupun lengan adik-adik di atas roller form ya. So bila adik dah ready, adik tegakkan lutut, badan lurus. Okey, kita akan tahan untuk 10 saat ya. So coach akan tunjuk daripada tepi. Okey, kita akan letak roller form di lantai, melutut, letakkan lengan ya betul-betul di atas roller form. Okey, bila dah steady, dah stabil, luruskan lutut, tegakkan badan, tahan untuk 10 saat. Okey. So rasa adik-adik semua dah tahu macam mana kita nak buat plank atas roller form. Tapi ingat, stabil baru kita dapatkan hasil keseluruhan pada otot muscle abdominal kita ataupun perut ya. Okey, semua dah ready? Abang-abang dah ready? Okey, so sekarang kita letak dulu roller form di depan. Okey, good. Okey, so sekarang melutut. Lutut. Okey. So kita akan letakkan lengan kat roller form. Okey, good. Keraskan perut, bagi ada rasa tekanan dekat perut adik-adik ya. Okey, good. Lagi 3 2 1. Good. Well done. Terbaik. Okey, down. Okey, rehat adik-adik. So ini adalah aktiviti plank on roller form untuk menstabilkan otot perut kita di atas roller form. Terbaik adik-adik. Okey, adik-adik bersama Coach Faiz lagi untuk aktiviti yang kedua. Coach pasti adik-adik semua masih bertenaga, masih fokus. Nak orang kata pun menunggu-nunggu aktiviti yang kedua ni ya. Okey, so aktiviti yang kedua kita adalah iaitu hip bridge atas roller foam. So, macam mana kita nak buat hip bridge yang memfokuskan otot gluteus maximus? Coach dah beritahu kan, gluteus maximus di bahagian pinggul ya. Ataupun sedikit lower back ya. Okey, so letakkan kita punya roller foam di lantai. Okey, lepas tu adik duduk. Duduk, rehatkan roller foam betul-betul di belakang, bahagian belakang badan adik-adik. Lepas tu, adik letak tangan di belakang kepala. Okey, lutut bengkok seluas bahu. Okey, rehat. Lepas tu tolak pinggang ke atas. Ya, tolak pinggang ke atas. Lepas tu rehatkan kepala adik di belakang lantai. Tahan untuk 10 saat. Ya, tahan, pastikan ada rasa regangan di bahagian lower back dan juga hamstring adik-adik. Dan kembali ke posisi asal. Okey, so coach nak tengok adik-adik uji kestabilan adik-adik semasa melakukan hip bridge ni. Ya, pastikan kita fokus ke otot pinggul, hamstring dan juga sedikit lower back ya. Alright, so adik-adik semua dah tahu kan? Coach dah bagi tahu. Jom kita buat hip bridge di atas roller foam bersama-sama dengan abang-abang kita ya. Okey, ready? Okey, duduk, letak roller foam sedikit depan ya. Okey, sini di depan sikit, teman-teman. Good. Alright, good. Okey, duduk. Okey, depan. Okey, rehatkan badan di belakang. Okey, good. Rehat. Okey, sekarang bengkokkan lutut. Bagus. Okey, bagus. Rehatkan lutut. Okey, ready? Kita akan buat sebanyak 10 saat, sebanyak 2 set eh. Ready? Up. Luruskan. Okey, luruskan pinggang. Rehatkan kepala ke belakang. Okey, good. Okey. Fokus kepada otot pinggul kita ya. Okey, good. 3, 2, 1. Terbaik. Okey, down. Okey, good. Tahniah kepada abang kita dan juga adik-adik di rumah. Ya, kita dah pun menguji kestabilan bahagian core kita, iaitu di bahagian hamstring ya. Okey adik-adik, bersama dengan Coach Faiz pada hari ini. Terima kasih adik-adik kerana berdedikasi ya, terus nak berlatih dengan Coach Faiz pada hari ini. Okey, so latihan yang ketiga kita pada hari ini ialah kita akan buat overhead squat. Adik tahu kan overhead squat macam mana? Selalunya kita dengar squat akan fokuskan kepada kaki quadriceps ataupun paha hadapan. Okey, so macam mana kita nak buat overhead squat? Yang pertama, kaki ya, seluas sedikit luas daripada bahu. Pastikan lutut dan juga hujung kaki menghala sedikit ke kanan ataupun ke kiri. Bukan lurus ya, ke kanan ataupun ke kiri. Okey, yang keduanya, letakkan kita punya roller foam ni betul-betul atas kepala, bukan depan, bukan belakang. Betul-betul atas kepala. Turunkan pinggul ke bawah belakang dan pastikan roller foam sentiasa di atas ya. Okey, perlahan turun dan tahan untuk beberapa saat sehingga pinggul kita sama paras dengan lutut dan kembali tolak ke atas. Okey. So coach akan tunjukkan daripada sisi tepi. Okey, kaki sedikit luas daripada bahu, sedikit luas ya. Dan pastikan kita punya lutut dan juga jari menghala ke sisi kiri dan sisi kanan sedikit saja. Okey, lepas tu yang kedua, letak kita punya roller foam di atas, betul-betul atas kepala dan kita bengkokkan lutut, pinggul ke bawah dan belakang eh, bukan ke depan. Dan ingat, pastikan kita punya roller foam sentiasa berada di atas dan tahan untuk beberapa saat semasa pinggul berada betul-betul paras lutut dan kembali ke atas. Okey. So coach dah rasa penat eh? Nak tunjuk saja dekat bahagian hamstring adik-adik akan rasa tekanan ya. Eh? Alright, so adik-adik sudah bersedia, kita akan buat overhead squat bersama-sama dengan abang-abang kita di sini. Okey, ready? Okey, ready. Okey, so sekarang buka kaki. Kaki sedikit luas ya. Sedikit luas abang Aman. Lagi luas lagi. Okey. Halakan kaki sedikit kanan. Ibu jari. Okey, good. Okey, good. So sekarang nombor 2, kita letak roller foam ke atas. Contoh atas kepala. Okey, ready. So kita akan buat sebanyak 4 kali ulangan. Ya, sebanyak 2 set ya. Okey, ready. Set down. Turun perlahan. 1. Okey, good. Up. Last one. 1 lagi adik-adik. Okey, good. Down. Good abang. Abang Nazir buat dengan baik sekali ya. Lock pinggang. Okey, up. Okey, rehat, rehat, rehat. Alright, terbaik. Tahniah kepada adik-adik dan juga abang-abang sebab dapat melakukan kestabilan overhead squat dengan baik sekali ya. Mudah sikit. So, kita kena pastikan kita sentiasa stabil semasa lakukan overhead squat ini ya. Alright, adik-adik. So, kita akan jumpa lagi kepada aktiviti yang seterusnya selepas ini. Okey adik-adik, jumpa lagi sekali dengan Coach Faiz untuk aktiviti yang terakhir kita pada hari ini ya. Coach harap adik-adik masih cekal untuk lakukan aktiviti yang terakhir untuk kuatkan kita punya keseimbangan badan ya. Alright. So aktiviti yang terakhir ni coach akan buat push up cross roll. Okey, macam mana kita nak buat push up cross roll? Okey, yang pertama adik melutut ya, melutut. Lepas tu letakkan tangan adik bersama-sama roll di sisi kanan. Ya, lepas tu adik letak tangan kiri di lantai seperti kedudukan nak push up ya. Kita akan buat kneeling push up ataupun melutut ya, push up secara melutut. Okey, perlahan turun ke bawah, badan tegak. Lepas tu naik perlahan dan seterusnya. Adik crosskan roll macam pass baton. So letakkan sebelah kiri dan adik push macam biasa, turun badan ke bawah dan naik ke atas, dan kita akan buat pas lagi sekali dan ikut ulangan seberikutnya ya. So kedudukannya sama, lutut. Lepas tu kita akan buat push up dan kita akan pass secara cross ya. Alright. So adik-adik semua dah tahu macam mana kita nak buat push up cross roll. So jom kita buat bersama-sama dengan abang-abang kita di sini ya. Okey, jom. Get ready, turun bawah. Melutut dulu. Okey, melutut letakkan roller foam di tangan kanan dulu. Okey, semasa turun eh. Ingat adik-adik keraskan perut dahulu supaya kita fokus betul-betul dekat bahagian kita punya pectoralis major ataupun chest. Okey, ready? Ready? Okey, now. Ready, turun down. Okey, pass. Pass ke kiri. Okey, good. Up. Terbaik. Alright. Okey, rehat. So kita dah buat aktiviti push up, cross roll yang terakhir ni kepada adik-adik. Coach sangat-sangat happy tengok adik-adik boleh buat lakuan dengan baik sekali dan pastinya kami berdua atau kami bertiga di sini sangat-sangat happy untuk berkongsi bersama-sama adik pasal aktiviti kita pada hari ini. Tahniah sekali lagi kepada adik semua. Semoga berjaya. Kita dah buat macam-macam aktiviti menggunakan roller foam kan. Jadi untuk trivia hari ini, Mayra nak kongsikan 3 manfaat utama menggunakan roller foam sebagai alat kecergasan. Yang pertama, semestinya ia sangat bagus untuk sesi rehabilitasi. Bermaksud kalau adik-adik baru saja sembuh daripada kecederaan ataupun badan adik-adik masih lagi tidak begitu sihat kan, adik-adik boleh menggunakan roller foam sebagai alat kecergasan kerana ia boleh membantu badan adik-adik ataupun otot-otot yang tercedera ni untuk sembuh lebih pantas. Yang kedua, ia boleh melatih badan kita untuk lebih stabil dan menjadikan badan kita lebih fleksibel. Sebenarnya kan, kalau badan kita lebih fleksibel, kita boleh membuat macam-macam pergerakan yang besar dan tidak terbatas, sekaligus menjadikan setiap sesi senaman kita lebih produktif. Dan yang terakhir, semestinya kalau adik-adik nak tahu, roller foam ni kerap digunakan sebagai alat untuk mengurut badan kita. Ada macam-macam aktiviti yang kita boleh lakukan sebagai untuk urut badan kita, sekaligus boleh melonggarkan semua masa-masa kita yang tegang. Dan itulah dia trivia kita untuk episod kali ini. Okey adik-adik, dah penat, dah lesu. Selepas aktiviti kita pada hari ini, kita perlu lakukan penyejukan badan ataupun cooling down. Okey, so cooling down yang pertama adalah kita akan buat single leg hamstring stretch ya. Hamstring, ingat hamstring di bahagian paha belakang ya, kaki kita ya. Okey, pertama duduk ya, duduk. Luruskan kaki. Lepas tu bengkokkan kaki kiri dulu ya. Dapat letakkan tapak kaki di sisi lutut kanan. Lepas tu rehatkan kita punya lutut ke sebelah kiri. Lepas tu perlahan-lahan letakkan tangan ke depan, tolak semaksimal mungkin. Pastikan ada rasa stretch ataupun regangan di bahagian paha kanan coach ya. So nanti adik-adik buat, kita akan tahan selama 8 saat ya. Alright, so kita akan buat single leg hamstring kanan dan kiri 8 saat, 8 saat. Adik-adik semua dah bersedia? Abang-abang sini semua dah bersedia? Okey, jom kita buat sama-sama. Duduk, duduk. Okey. Luruskan kaki dulu. Okey, so kita akan stretchkan kaki kanan dulu. So kaki kiri lipatkan. Ya, pastikan kita punya kaki berada di sisi lutut kanan dan lutut kiri berada di sisi kiri lah. Okey, perlahan letakkan tangan lurus ke depan. Ingat ya, badan tegak. Kita pushkan tangan kita ke depan. Tolak ke depan semaksimal mungkin. Bila sampai maksima rasa tegangan, kita kira sebanyak 8 saat. Ready, go. Okey, good. Tahan, bernafas dan kita patah balik ke atas. Okey. Okey, so sekarang kita ubah kita punya regangan ke arah kaki kiri. Sama juga kedudukan nasa yang sama seperti tadi. Luruskan kaki, satu kaki. Letakkan tangan di hadapan. Tolak tangan ke hadapan semaksimal mungkin. Sambil buat bernafas ya adik-adik. Bagi ada rasa regangan di bahagian paha belakang adik-adik. Tahan, tahan. Okey, down. Alright, so ini adalah kita punya regangan statik ataupun cooling down kita. Yang pertama iaitu single leg hamstring stretch. Alright, so untuk regangan statik ataupun cooling down yang kedua untuk hari ini ialah kita akan buat neck stretch ya, iaitu bahagian leher depan ataupun di belakang sekali ya. Okey, yang pertama kita nak tolakkan kepala kita ke belakang menggunakan kita punya jari tangan. Okey, letakkan tangan berdiri tegak ya. Letakkan tangan seperti ini, letak di bawah dagu, tolak kepala perlahan ke belakang semaksimal mungkin. Tahan untuk 8 saat. Bila dah sampai saat, kembali ke posisi asal. Yang keduanya, kita akan tolak kita punya leher ke bawah pula. Letakkan di atas kepala, tangan di atas kepala, tolak semaksimal mungkin. Tahan untuk 8 saat. Dan kita kembali ke posisi asal. So, ada dua pergerakan di sini. 8 saat bawah, 8 saat atas ya. Alright, so ready semua? Abang-abang ready? Okey, so kita akan tolak ke atas dulu. Okey, berdiri, kaki sebelah bahu berdiri tegak. Okey, bersama-sama kita tolak kepala dagu, kepala ke atas, tahan maksimum. Okey, tahan kira sebanyak 8 saat. Ingat adik, bagi ada stres di belakang leher kita, bernafas, bernafas, bernafas. Okey, down. Okey, selepas 8 saat, kita akan tolak kepala kita ke bawah pula. Okey, perlahan letakkan kepala di atas, tangan di atas kepala, tolak ke bawah. Tarik nafas maksimum semungkin boleh, tahan sebanyak 8 saat. Ready, go. Okay, ingat adik-adik rasa stretch ya di bahagian leher kita. Tolak, tolak, tolak. Okey, 2, 1, up. Okey adik-adik, so kita dah pun di akhir rancangan ini dengan cooling down. Ya, pastikan adik-adik rasa lega selepas cooling down ya. Tahniah diucapkan kepada adik-adik semua. Sedar tak sedar, ini saja masa yang kita ada bersama dengan coach dan atlet-atlet. Kat sini Mayra cakap terima kasih kepada coach dan atlet-atlet sebab dah bersama kami selama 6 episod dah, ajar macam-macam kan. Jadi kat sini Mayra nak bagi peluanglah coach nak sampaikan apa-apa pesanan ke apa-apa kepada adik-adik di rumah. Coach sangat-sangat berterima kasih kepada adik-adik semua yang terkun, orang kata lihat apa-apa jenis aktiviti yang Coach terangkan sepanjang 6 episod ni, Coach harap adik-adik teruskan melakukan aktiviti ataupun aktifkan badan ni. Terus tengok Didik TV berkenaan dengan kecergasan, dan yang paling penting untuk masa depan saya nak tengok ataupun Coach nak tengok nanti kita punya atlet ataupun murid-murid ni akan menjadi atlet kebangsaan apa pasukan pun. Batu boleh masuk sekolah sukan Bukit Jalil juga kan Coach? Betul. Jadi terima kasih kepada Coach. Kalau adik-adik ada terlepas ataupun terlupa apa yang Coach dah ajar sebelum ni, adik-adik boleh ke YouTube Didik TV untuk tonton semula video-video yang lepas ataupun dengan Coach lain pun boleh tengok juga kan. Jadi tak ada alasan untuk tidak bersenam di rumah ya adik-adik. Tapi jangan lupa esok kita ada seorang lagi jurulatih yang akan datang ke studio untuk ajar kita tentang satu lagi alatan baru. Nak tahu siapakah Coach itu, nak tahu apakah alat itu, jangan lupa esok pada waktu yang sama dalam Cergas bersama jurulatih. Sebelum kita berpisah Coach, apa tagline Coach untuk episod kali ni pula? Okey, so ready semua? Okey, reset and go. Badan cergas, semua sayang. Bye. Bye. KPM